Jadi tengok ini sikit. Apa? Oh, jari. Betul dah betul. Mana tengok? Wow wow wow. Ni ada lagi kan. Memang kena lah tu. Memang kena lah tu. Okey tu. Ya tu. Padahal ringgit kan saya tu besar. Ataupun dengan sebelah besar. Okey je. Macam ada lubang sikit. Ataupun dia punya apa pasangannya hilang macam tu. Uniqlo. Haa, Uniqlo. Siapa ni? Siapa ni? Fisha. Oh, rapuh buat. Kelak. Tom berada di apa? Yong Tau Fu. Sekarang kat tengah ni kan? Pantai Puteri. Makan sedap. Harga pun boleh tahan. Tengok kopi ni. Dia nak barang pain je lah. Wow. Baru-baru ni sampai ke kemaman ni belum lagi kan. Wow. What's this? Ada extra size lah. Ben, macam mana makan ni? Tuan dengar bercakap. Tut! Tut! Rasa ni sedap. Tengok sini. Rasa ni dah habis. Sedap. Kalau dah habis tu, sedap dia. Bagi preview sikit. Kalau tak habis, tinggal. Oi, tengok kamera. Bagi preview sikit. From scale daripada scale 1 ke 10 berapa? Rasa bagi 9 sebab dah habis. Oh, okay, terpaksa curi main punya ni. Macam nak IV? Terpaksa curi main punya. Rasa rasa nak balik. Rasa sayang nak habis. Sedap sangat. Daripada 1 ke 10 kita bagi 11. Wah. Sebab apa tau? Sebab apa? Tak selalunya kalau nak pergi sini memang nak ajak ni, ajak Syafiq. So dia cakap tadi apa 9, dia tipu. Selalu kalau orang ni nak ajak dia nak pergi je. Dia muka dia sikit. Dia memang dia AA sikit. Macam tu. Dan from scale 1 to 10. Makan tengah bercakap. Dah habis makan apa tombok. 1 to 10. Sedap lah. 1 to 10. Pian pun sama juga. Pian ada kena tambah. 9. Pantang dia ajak. Yeah. Boleh recommend eh? Recommended lah. Botak. Artis. Botak tak makan. Memang patut datang ni. Botak tak makan ni? Ah, dah menang tak nak makan.
simpan duit dah. Simpan duit saya nak pergi ikan bakar. Budak Mira. Ada. Aku rasa siapa Mira Tira ni? Tak tiba-tiba request friend. Sibuk. Kenapa nak dia? Tak ada pemata nak jatuh. Tak ada beli tiket. Bandung 2, 3, 4, 5 minit kan? Jalan ni ada kawasan orang berniaga. Kita tengok. Palestin. Wow, nice. Ori. Siapa nak? Ini pekin tau. Nak beli slipper pekin? Ha? Tak nak. Ada dua orang pian. Dua pian. Mana kacik pun. Masuk 4 chorus. Dah biar.